Mula-mula korang panaskan minyak, lepas tu letakkan segi kisar yang korang dah kisar dengan bawang putih, bawang merah dengan air. Ni korang letaklah dalam anggaran 4 atau 5 sudu besar cili kisar. Ni ikut korang lah korang banyak berapa banyak sambal tu. So kacau-kacau-kacau. Bila nampak macam dah garing sikit tu, korang letakkan belacan. Belacan ni korang pastikan korang hancurkan betul-betul tau. Belacan tu tak payah banyak sangat. Tak payah banyak sangat. Sikit je macam ni. Macam besar hujung ibu jari lah kot. Kacau-kacau-kacau. Lepas tu letakkan asam keping. Lepas tu masukkan petai. Petai ni korang dah siap belah. Lepas tu korang dah siap bersihkan semua. Ikutlah korang letak banyak mana petai ni. Kacau, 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 kacau. Lepas tu masukkan gula kabung. Gula merah. So korang kacau, kacau. Kasih sebati. Lepas tu bila dah kering sikit cili kering tu, cili kisar tu, korang masukkan kentang yang telah digoreng. Kacau-kacau lagi. Lepas tu garam secukup rasa. Lepas tu masukkan ikan bilis yang telah digoreng garing. Ni ikutlah korang tak banyak mana. Tak banyak mana kentang ataupun ikan bilis tu. Kacau-kacau sampailah dia sekata sambal tu. Dan siap. Makan dengan nasi panas-panas sedap.